tahun 1400, ya, yaitu tahun sezaman dengan Kesultanan Melayu Melaka Sultan Mansur Shah, yaitu sezaman dengan Pengelima Hang Tuah. Jadi kedatangan saya ke sini bukan untuk memuja kubur, bukan untuk mendapatkan keramah. Adapun kedatangan saya ke sini semata-mata bertujuan untuk menghormati ilmu yang disampaikan oleh beliau. Inilah di antara ulama yang terawal. Ya, ulama yang terawal tahun 1400 tahun 1400, ya, yang telah mengajar Sultan Melaka zaman dulu, Sultan Mansur Shah. Jadi kita pada muslim-muslimat, para penonton YouTube yang dirahmati Allah, berpandukan kepada sirah baginda Rasulullah. Pada suatu ketika Rasulullah selalu mengunjungi bersolat, ya, di sebuah masjid. Beliau selalu melihat seorang pemuda tukang sapu, tukang cuci masjid. Pada satu hari Rasulullah tidak lagi kelihatan pemuda tersebut. Lalu Rasulullah bertanya pada sahabat, manakah akan pemuda ini yang selalu cuci masjid? Ini sahabat menjawab, beliau sudah meninggal dunia ya Rasulullah. Maka Rasulullah pun meminta sahabat tunjuk akan kuburnya. Jadi Rasulullah pergi melawat kubur pemuda tersebut. Ini menggambarkan Rasulullah sendiri pun mengunjungi kubur. Ini hadis sahih. Jadi boleh ke setengah aliran agama khurafat, bid'ah, haram. Jadi saya secara peribadi, ada kaum muslim-muslimat, kalaupun fahaman itu melarang melawat kubur, menziarah kubur, benar pendapat beliau itu, tetapi jangan dilarang fahaman lain untuk melawatnya kubur. Ya, seumpamalah pada awalnya saya tak nak bagi contoh, seumpama Wahabi, ya, melarang kubur. Apa salahnya kita melawat kubur? Rasulullah pun melawat. Rasulullah pun mengatakan, Rasulullah menjadikan hobi melawat kubur. Kenapa Rasulullah kata, apabila kita melawat kubur, mengingatkan kita kepada akhirat. Jadi salahkah kita melawat kubur? Sedang rumah-rumah sahabat kita semasa kanak-kanak pun kita kunjungi, sekolah-sekolah lama semasa kita kanak-kanak pun kita kunjungi. Apakah dengan mengunjungi sekolah-sekolah lama itu satu bid'ah, satu khurafat? Apalagi kubur seorang ulama. Ini muslim-muslimat pada yang dirahmati Allah sekalian, saya nak bawa tuan-tuan kepada ya, batu ini. Batu ini didapati makin lama makin membesar, makin lama makin tinggi. Ini yang dikatakan batu hidup. Yang saya nak paparkan di sini, kalau boleh didekatkan, nanti saya dekatkan. Gambar ini yang tertera tulisan Allah dan ukiran ini tidak jauh bezanya ukiran-ukiran orang Jawa yang pernah saya lawati. Ya, nanti saya akan hantar gambar yang dekat. Ya, ukirannya
memang ukiran orang Jawa-Jawa zaman dahulu. Ya, mungkin ulama ini asalnya daripada Jawa, mungkin. Ya, tengoklah Google sendiri. Baik, mari kita tengok tulisan Jawi bahasa Jawa kuno. Ya, yang tertulis di batu nisan. Kalau tuan-tuan dapat baca, ya, tulisannya ini. Yang bulat itu, tengah-tengah itu tulisan Jawi, bahasa Jawa, bahasa orang Jawa kuno. Ya. Dia juga dipercayai makam kubur orang Islam tertua di Malaysia. Ya, makam kubur orang Islam tertua. Ya. Ini lagi ya, tulisan Jawi. Ya. Tulisan ini kamu dengan sejarah kubur. Tulisan ini bukan tulisan baru, dia ini tulisan lama. Ya, dapat dibuktikan dengan tulisan Jawi Jawa kuno. Ya, tulisan Jawi Jawa kuno. Ya, sama yang ada di negeri Jawa. Saya kira itu saja, muslim-muslimah dirahmati Allah. Ya, sekarang ini kawasan ini dibaik pulih oleh kerajaan. Ya, mudah-mudahan bersemadilah jasad Syekh Ahmad Majnun di bumi ini dengan ilmunya membawa barokah pada sekalian Nusantara ini. Jadi muslim-muslimat, sesiapa yang menonton video ini, marilah kita sama-sama menyampaikan Al-Fatihah. Sama ada sampai ke tidak pada beliau, terpulanglah kepada Allah. Apakah dengan baca Fatihah ini juga dikatakan khurafat? Apakah dengan baca Al-Fatihah ini dikatakan apa nama bid'ah? Terpulanglah kepada masing-masing. Yang penting kita melakukan sesuatu ibadah. Baik, Al-Fatihah. Terima kasih muslimah dirahmati Allah. Biarpun tuan-tuan berada jauh di seberang lautan, mudah-mudahan Al-Fatihah yang kita baca itu akan merahmati jasadnya beserta roh Syekh Ahmad Majnun, pejuang agama zaman dulu. Bagaimana guru-guru kita untuk kenali, sebagaimana guru-guru kita Muhammad Yusof Cikgu, sebagaimana guru-guru kita Tok Selehong, Syekh Ahmad Al-Fatani dan seterusnya Syekh Daud Al-Fatani berjuang sebagaimana perjuangnya Syekh Ahmad Maulana. Muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian, sekali lagi saya berseru kepada pendengar, janganlah sangat kita terpengaruh dengan dakyah-dakyah setengah-setengah golongan yang mengatakan melawat kubur ini bid'ah. Kalau melawat kubur ini bid'ah, bid'ahlah Rasulullah melawat kubur sahabatnya, tukang sapu. Jadi
Sekali lagi saya berpesan, jikalaupun bagi kita bid'ah, bagi kita itu salah, bagi kita itu khurafat, jangan menghalang orang lain untuk menziarah kubur. Ya, jangan menghalang orang ahli sunnah wal jamaah untuk menziarahi kubur. Jadi itu saja, datanglah menziarah ya, kubur-kubur wali-wali Allah. Itu sahaja. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersamadilah jasadmu, wahai Ahmad Maulana, kerana perjuanganmu akan ku ikuti jejakmu. Patah sayap bertongkatkan paruh, namun darah dan nyawaku jadi galang ganti. Amin.